kuning. Kuning sedih. Apa? Ini. Dah. Lagi. Dah. Kalau biru. Ya. Kali biru. Ya. Ini biru. Kali biru. Lagi. Lagi sedikit. Okey, bu. Warna hitam. Hitam, pak. Okay, sekarang ni kita nak update sikit kawasan dapur. Sini induction. Okay, induction cooker. Pakai plug 13 amp. Swiss dia kat sini nanti. Swiss 20 amp. Untuk control induction cooker. Lepas tu sini ada juga swiss untuk hood. Hood dekat sini. Okay, lepas tu swiss lampu untuk kat sini. Lampu kat sini. Lepas tu ada plug satu kat sini. Plug ni kira satu circuit. Tarik terus daripada DB. Ini pun satu circuit terus tarik daripada DB. Okay, ini laluan dia. So nanti sini dinding ni klien akan letak kabinet lah. So tak ada masalah walaupun ada pecah-pecah sikit, nanti kita akan plaster lah. Okay, sekarang ni kita dah siap untuk bahagian sini dry kitchen. Okay, dry kitchen sini swiss lampu dengan kipas ubah kedudukan pada tempat yang baru. Okay, sini untuk point oven microwave dikawal oleh swiss 20 amp dekat sini. Dan sebelah ni swiss lampu pada kabinet, lampu LED ni. Ni dia punya point swiss lampu. Okay, kita dah siap letak paip. Ini pun sama. Ini kena satu circuit ni. Ini satu circuit. Ini dua circuit. Okay, untuk point oven dengan microwave kat sini. Lepas tu atas. Ni lampu pendant light. Okay, lampu pendant light. Bila on, tiga-tiga lampu akan menyala. Sini kipas. Sini lampu.